Terima kasih, Datuk Nalan dan Ketua. Saya juga mengambil kesempatan untuk menyatakan sokongan terhadap titah Sri Paduka Baginda Yang Ditun Agong Al-Watiku Billah Kumizan Zainal Al-Bidin Min Al-Mahum Sultan Mahmud Al-Muntafi Billah Shah masa pembukaan Dewan untuk sesi baru beberapa hari yang lalu. Tuan Dewan Ketua, sebahagian besar daripada ucapan titah Sri Paduka Baginda Yang Ditun Agong banyak merujuk kepada peringatan dan memberi nasihat serta panduan kepada seluruh anggota Dewan Rakyat ini dan juga menyentuh terhadap bidang-bidang yang perlu diberi keutamaan kerana kita diberi tanggungjawab oleh masyarakat dan rakyat secara amnya sebagai mewakili mereka berada dalam Dewan ini untuk berfungsi sebagai wakil-wakil memberi tumpuan dan berbincang serta memformulasikan segala perkara yang menyentuh dan memberi kebaikan serta menjadi tanggungjawab kepada semua kita ahli-ahli parlimen sehinggalah kepada satu tempoh baru iaitu apabila pilihan raya umum yang akan datang untuk tugas dijalankan berdasarkan kepada kehendak ataupun pilihan rakyat atau pengundi yang berkuasa untuk memutuskan atau membuat pilihan terhadap siapakah yang akan diberi tanggungjawab kemudian hari kelak. Saya hanya ingin membawa beberapa perkara yang mustahak dan menjadi bidang yang sepatutnya saya mengambil peluang untuk kemukakan dalam sesi masa yang singkat 30 minit yang diberikan kepada saya. Perkara pertama, Tuan Dewan Ketua, yang saya nak kemukakan di sini ialah apabila saya membaca warta-warta kerajaan yang diedarkan kepada semua ahli parlimen, sekali lagi apabila antara bidang yang dinyatakan dalam perkara NKRA atau bidang keberhasilan utama yang menyentuh tentang bagaimana pihak kerajaan diberi tanggungjawab atau diberikan amanah untuk membaiki kedudukan ekonomi negara pada masa ini dan selaras daripada pengumuman yang telah dibuat oleh Menteri Kewangan menyatakan bahawa pada tahun 2009 kerajaan telah berjaya mengurangkan kadar pertumbuhan yang selama ini dianggap negatif daripada negatif 4.6% kepada hanya 1.893%. Itu antara yang diberikan faktanya. Walau bagaimanapun, untuk suku keempat tahun 2009 di mana angka ataupun peratusan itu dipetik tidaklah menggambarkan keseluruhan tahun kalender panjang tahun 2009 kerana ukuran sebenar yang juga dinyatakan oleh pihak kerajaan sepanjang tahun 2009 pertumbuhan kita masih lagi berada di tahap angka negatif iaitu di bawah kadar ketetapan atau ketetapan jangkaan pertama yang telah dibuat iaitu di bawah angka 1.36% negatif. Warta kerajaan yang telah dikeluarkan pada 1 Januari 2009 dan satu lagi warta kerajaan yang telah dikeluarkan dan diedarkan kepada semua ahli parlimen pada 17 Disember 2009. Perbandingan ini hanya di dalam lingkungan kurang daripada 12 bulan. Dan warta kerajaan ini merujuk kepada laporan yang dikeluarkan oleh pihak Bank Negara Malaysia. Saya
mohon untuk memberikan dua fakta berkenaan angka yang dikeluarkan oleh pihak Bank Negara, iaitu merujuk kepada jumlah rizab emas pertukaran asing dan rizab zat lain termasuk juga SDR. Sebenarnya setiap 3 bulan sekali satu penggal Bank Negara mengeluarkan angka-angka yang terkini untuk mengesahkan kedudukan, terutama berkenaan dengan angka-angka yang melibatkan kedudukan kewangan yang ditadbir di bawah Bank Negara Malaysia. Di sini ada dua perkara utama selain daripada yang lain itu saya nak kemukakan, iaitu di mana terdapat pertambahan penawaran wang di dalam hitaran wang kertas atau wang tunai yang ditadbir oleh Bank Negara dalam masa kurang daripada 12 bulan, iaitu daripada semenjak 1 Januari 2009 sehingga 13 November 2009, terdapat pertambahan lebih daripada 2.8 bilion ringgit wang tunai telah dimasukkan dalam kitaran wang ataupun circulation of money dengan izin wang kertas yang diedarkan dalam pasaran negara kita. Kedudukan ini menjadikan bahawa pertambahan penawaran wang kertas di dalam ekonomi kita meningkat sebanyak 11% untuk tempoh 11 bulan sahaja. Seperti mana secara umumnya peningkatan atau penambahan penawaran wang di dalam pasaran kita menjadi ukuran bagaimana akan berlakunya satu kekuatan baru perbelanjaan ataupun penggunaan wang untuk sebarang bentuk transaksi yang akan terbuka luas kepada masyarakat di dalam Malaysia, terutamanya golongan-golongan yang terlibat dalam urusan transaksi yang melibatkan kewangan. Saya nak minta penjelasan daripada kementerian yang terlibat, iaitu Kementerian Kewangan dan mungkin juga Kementerian Perdagangan, Haiwan dan Negeri dan Koperasi, untuk menyatakan apakah kesan terkini berkenaan dengan penambahan wang, penambahan pasaran, penambahan tawaran supply penawaran wang ini sebanyak 11.3% ini. Apakah kedudukan terkini berkenaan dengan kadar atau peratus inflasi yang berada semasa di dalam pasaran kita? Saya harap dengan penjelasan ini kita dapat menamatkan spekulasi yang nyatakan bahawa kedudukan inflasi kita tidak punya satu ukuran atau measurement dengan izin yang terkini, menyebabkan pasaran kita menjadi agak tidak stabil dari segi penentuan atau penetapan tarafnya. Hari ini saya cuba untuk memahami satu berita yang telah dikeluarkan oleh Berita Harian bertarikh 2 hari lepas, bertarikh 20 hari bulan, yang menyatakan bahawa pihak GLC yang ditadbir oleh yang mempunyai kepentingan secara langsung kepada negara menerima tawaran untuk pembelian equity secara keseluruhannya, ataupun lebih tepat lagi menerima tawaran daripada sebuah syarikat iaitu Astro Holding Seremban Berhad untuk pengambil alihan equity dengan suatu nilai yang mungkin nilai ini memang merupakan nilai pasaran, tetapi jumlah saham yang diminati untuk diambil alih itu daripada syarikat GLC kita sebanyak 8.5 bilion dan tawaran ini adalah berbentuk tawaran tunai. GLC yang diwakili oleh peratusannya walaupun kecil 12% diwakili atau dipegang oleh Yayasan Bumi Putra sebanyak 12%,
syarikat ini dikuasai dan dipegang ikuitinya oleh yayasan tersebut. Disebut Yayasan Bumi Putra, 12%, dan Khazanah Nasional juga memegang 30% kepentingan dalam syarikat ini. Saya nak minta penjelasan, adakah benar berita ini? Adakah benar yang perundingan ini telah mencapai tahap terakhir? Dan kalau mengikut perjalanan isu ini, maka telah menjadi sah bahawa tawaran ini diterima dan diberi kebenaran kepada syarikat tersebut untuk memegang ikuiti 100% pemilikannya menjadi sebuah syarikat sendirian berhad. Dalam